Gangster, gangster, gangster Cina kerah kena tumpas. Melarikan diri dari diperiksa pihak berkuasa. Apa pula yang berlaku? Tular di media sosial, video kejadian sebuah kenderaan yang dinaiki oleh beberapa individu cuba melarikan diri dari diperiksa oleh pihak berkuasa. Info lanjut mengenai kes ini, kita bersama Assistant Commissioner Polis Tuan Ashmon Bajah, Ketua Polis Daerah Kuching yang berada di talian. Rujuk kepada satu rakaman video yang tular pada 1994, saya mengesankan ianya adalah melibatkan pasukan polis IPD Padawan dan jenayah kontinjen Sarawak yang sedang melaksanakan tugas tangkapan di Jalan Satok Kuching, melibatkan suspek yang bertindak agresif melarikan diri dengan kenderaan. Kesemua empat suspek lelaki tempatan telah pun berjaya ditangkap dengan rampasan pelbagai dadah. Tindakan pantas pasukan polis ini dibuat bagi memastikan suspek dapat ditangkap dan mengelakkan bahaya kepada orang awam yang ada di sekitar kawasan kejadian. Saya memberi ingatan kepada mana-mana individu untuk tidak memanipulasi rakaman video ini sehingga menimbulkan kegusaran pada orang lain. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa kepada hukuman mati mandatory atau penjara seumur hidup jika sabit kesalahan. Dan juga Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang jika disabitkan kesalahan boleh membawa kepada hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda RM5,000 dan pengawasan polis tidak lebih dari 3 tahun. Jangan lari, kami cari. Bersama kita mencegah jenayah. Kalau bukan kita, siapa lagi?